Kalau kita sentuh mural ni, tengok. Ha, main kopang kat sini je geng, okey? Alright, so kat sini kita ada gamelan. Ha, combo nanti korang main gamelan kat sini je tau, okey? Kita ada gambus. Dan kita ada gong. Okey, selain daripada kita boleh sentuh kena bunyi ni, ha, kita on off lampu macam ni je geng. Ha, sentuh je. Okey. So, interaktif mural ni sesuai untuk kalau parents luar sana ada anak-anak yang suka main alatan muzik ke, okey, daripada anak main phone, mainlah dekat dinding ni. Okey. Alright, selain daripada interaktif mural ni, kita ada interaktif painting. Ha. So korang nampak sini, nampak macam painting biasa kan? Eh, no no. Ha, kalau kita tengok sini. Ha, berbunyi geng. So, ini interaktif painting bertemakan piano. So kita main piano dekat sini je. Okay, so interactive painting ni, instead of korang hang dekat wall je, instead of kita tengok je kan, ha, korang boleh experience main piano dekat painting ni. Okay, alright gang, tu saja. Bye.